dan saya dengar dengan ini dengan cerita betul atau tidak presiden uh, berlaku ialah ada dua camp lah yang berlaku dalam mana satu uh, camp Mat sabu satu lagi ini kalau tak silap jangan marah saya orang mana saya dengar je, adalah kem Dr Mujahid So, dua sekarang ini uh, mungkin bersaing untuk menjadi apa, memegang jawatan presiden amanah. Saya prefer beli kalau tanya pada saya, saya prefer Dr. Mujahid lah kalau tanya pada saya. Tapi saya ini bukan orang amanah. Ada orang, kawan-kawan saya kata, oh, Mohd Sabu. Ada orang kata, Dr. Mujahid. Itu demokrasi, maka laksanakanlah pemilihan demokrasi sebaik mungkin. Baik. Kenapa saya buat cerita ni? <coughs> di Sabah sekarang ni, ni cerita Fahmi Fazil beri manfaat kepada 500 penduduk Kampung Langsat. Pemasangan peranti Starlink di Kampung Langsat Ranau mampu memberi manfaat kepada 500 penduduk dengan memberi akses internet berkelajuan tinggi lebih 200 Mbps, kata Menteri Komunikasi. Katanya pemasangan peranti menerusi projek Proof of Concept itu akan, di, penye, uh, akan adalah penyelesaian sementara bagi memenuhi keperluan penduduk kawasan terbabit sementara menanti pembinaan menara telekomunikasi menerusi pelan jalinan digital uh, negara, jendela siap kelak. Itu yang saya sebut tadi, jendela tadi. Menurut Fahmi, peranti Staling di Kampung Lansat itu dipasang pada 7 September lepas dan merupakan yang kedua di Sabah setelah Keningau pada 5 September. Pemasangan Staling di Kampung ini sedikit berbeza dengan pemasangan tempat lain di atas bumbung. Di sini dia di bahagian bangunan bagi memastikan pemasangan kukuh katanya mengulas mengenai menara telekomunikasi Kampung Langsat Fahmi berkata pembinaannya lewat daripada jadual asal dan pihaknya sedang berusaha memastikan menara itu siap dalam tempoh terdekat bagi memenuhi keperluan rakyat di kawasan itu esok saya ada pertemuan dengan Ketua Menteri kita bincang juga perkara ini dan usaha kita penuhi keperluan telekomunikasi Sabah dengan kerajaan negeri katanya now ni saya Sabah dan juga orang Sarawak kenapa kadang-kadang dia ini ini kawasan-kawasan tersebut internet tak ada ini kenapa Sebenarnya untuk makluman orang Sabah dan Sarawak bila melibatkan telekomunikasi ya, eh, selain daripada air, selain daripada elektrik, telekomunikasi juga otonomi uh, kepada Sabah dan Sarawak. Mungkin tak 100% tetapi tanah dan ada setengah-setengah syarikat itu adalah syarikat milik kerajaan negeri atau at least JLC untuk kerajaan negeri tersebut. Jadi apa yang federal boleh bantu hanyalah memastikan atau membantu etika ter uh, menyalurkan rangkaian kepada kawasan-kawasan tersebut. Sebab itu di Sarawak ada kawasan yang ada tower tapi tak ada tak ada dis. Dia ada tower tapi tak ada dia punya kuali dia. Tak ada sebab apa? Sebab masalah ini. Sebab kawasan-kawasan tersebut dikuasai oleh Uh, kerajaan negeri dan kerajaan negeri yang kena memain peranan. Dia berbeza dengan semenanjung tuan-tuan. Kalau tempat tu tak ada ada penduduk, federal boleh boleh immediately take over dan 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 laksanakan. Tetapi di Sabah dan Sarawak mereka nak autonomi. Ah okey, <tik> tak ada masalah. Cerita autonomi ni panjang kalau saya nak cerita. Borneo ni Sarawak pula, Sabah pun nak minta autonomi pendidikan dia kata supaya infrastruktur uh, sekolah itu boleh kami perbaiki yelah nak perbaiki infrastruktur sekolah, infrastruktur kampung pun banyak yang tak perbaiki lagi kan <laughs> yang tu kena tengok dulu kan, lepas tu nak pergi ambil pula sekolah daripada federal, aduh ya. dah lah tuan-tuan Baiklah, ambil kita pergi cerita politik sikit eh. Okey, sekarang ini berlaku pemilihan parti untuk uh, pemuda uh, sorry, untuk parti amanah negara. Uh, sekarang ini berlangsung hujung tahun ini akan berlangsung dan saya dengar dengan ini dengan cerita betul atau tidak, presiden uh, berlaku ialah ada dua camp lah yang berlaku dalam amanah. Satu uh, kem Mat Sabu, satu lagi ini kalau tak silap jangan marah saya orang amanah, saya dengar aja. Adalah kem Dr Mujahid. So, dua sekarang ini uh, mungkin bersaing untuk menjadi apa, memegang jawatan presiden amanah. Saya prefer beli kalau tanya pada saya, saya prefer Dr. Mujahid lah kalau tanya pada saya. Tapi saya ini bukan orang amanah. Ada orang, kawan-kawan saya kata, oh, Mohd Sabu. Ada orang kata, Dr. Mujahid. Itu demokrasi, maka laksanakanlah pemilihan demokrasi sebaik mungkin pemilihan amanah pemuda gesa ahli tolak kempen berlebihan. Pemuda amanah menegaskan kepada ahlinya agar tidak berkempen secara berlebihan menjelang pemilihan sayap itu bagi mengelakkan pemecah yang berlaku. Kami menolak kempen yang berlebihan kerana pemilihan ini adalah di kalangan keluarga besar amanah. Oleh itu, pemuda amanah harus mempunyai pendapatan yang rahmah dan dalam berkempen. Kami berharap pemilihan kali ini tidak mengulang isu pepecahan sebelum ini, kata Menteri Komunikasinya Hazmi Hasan atau Jeming. Walaupun tidak merujuk kepada mana pihak, kenyataan dikeluarkan dua hari setelah timbalan Ketua Pemuda Amanah Razak Ridwan mengkritik pucuk pimpinan di gagal terutama dalam menyaingi pemuda PN uh, kan ini kenyataan uh, beberapa hari lepas pemuda amanah perlu akui kegagalan beri peluang ke pimpinan baru kegagalan pemuda amanah menguasai naratif politik Uh, menari, menguasai naratif politik dalam kalangan pengundi muda perlu diakui kepemimpinan yang ada sekarang, kata timbalannya Razak Rizwan. Katanya pemuda amanah sepatutnya menguasai naratif Melayu-Islam dan pengundi muda terutama blok pengundi baru serta pengundi atas pagar. Satu perubahan radikal perlu dibuat supaya pembaharuan dalam parti khususnya saya pemuda dapat direalisasikan. Ini berdasarkan kepada kegagalan pemuda dalam Pakatan Harapan khususnya pemuda amanah untuk menguasai naratif politik dalam kalangan anak muda. So ada tiga orang eh, ter, uh, ada tiga nama intai jawatan Ketua Pemuda Amanah. Sekurang-kurangnya tiga nama yang mengintai untuk menjadi Ketua Pemuda Amanah setakat ini iaitu Razak Ridwan uh, berkata selain Muhammad Asbi Muda yang juga ketua sekarang hasrat juga disuara oleh Adun Batu Tiga Shah Alam iaitu Daniel Al Rashid Harun uh, Aminah Rashid calon ketiga kata Razak merupakan exco pemuda amanah nasional dan bukan bertaraf wakil rakyat namun sudah bagi artis secara Aa, di belakang tabir tetapi dia sudah mendapat sokongan daripada pemuda amanah negeri katanya tambah Razak dia juga sudah membuat keputusan untuk bersama calon ketiga tersebut kerana mereka berkongsi hasrat dalam parti iaitu membuat pembaharuan kepada pemuda amanah bagaimanapun aa, Razak enggan mendedahkan identiti calon berkenaan buat masa ini aa, bagaimanapun murid semua dalaman calon ketiga aa, ialah ex-ko-ketua amanah amanah perak Azhar Rahman baik Pemilihan parti ni menarik tuan-tuan eh. Pembilan parti ni menarik. Untuk Parti Keadilan kita dah lepas pada tahun 2020 uh, kita buat itu eh 2022. 2022 kita buat part pemilihan parti right before uh, PRU. Kita sebuat sebelum PRU. So kita buat 2020 hujung tahun PRU kita buat tengah-tengah bulan Ogos September macam tu uh, pemilihan parti uh, kemudian selepas itu pada masa itu saya digantung jadi saya tak boleh nak bertanding <laughs> sekarang Alhamdulillah tak digantung lagi dan saya adalah timbalan ketua cabang Petra Jaya Alhamdulillah terima kasih yang melantik lah Okay. So, tapi bagi pemilihan amanah ni, dia agak lain sikit. Untuk Parti Keadilan, kita ni untuk Ketua Pemuda, ini panggil Ketua, kalau dalam Parti Keadilan, dia panggil Amangkatan Muda Keadilan, AMK, yang kita muda, muda, Keadilan. Di amanah, dia panggil Ketua Pemuda. Aa, pemilihan mereka mungkin secakat se sedikit berbeza dengan menggunakan perwakilan. Di peringkat kami, pada Parti Keadilan, kami menggunakan kaedah satu ahli, satu undi. Meaning, ahli-ahli yang, uh, apa orang kata, menjadi ahli Parti Keadilan, uh, uh, boleh mengundi ketua pemuda atau angkatan muda adalah ketua pemuda daripada peringkat tertinggi sehingga exco-exco ok tapi apa syarat untuk mengundi saya boleh ke saya tak boleh so hanya pengundian hmm. itu hanya berlaku kepada untuk yang muda lah iaitu berusia 35 tahun sehingga 18 hingga 35 tahun now untuk um, pemuda ni di dalam parti lain bagaimana is semua parti lain di Malaysia ini pemuda mereka 40 tahun 18 ke 40 hanya Patika Idolan saja yang meletakkan 18 ke 35. Namun begitu ada urus-urus saya dengar Patika Idolan nak anjak balik uh, daripada 35 itu naik 40 which I agree sebenarnya kan? kita kena naikkan balik kepada 40 untuk uh, pemuda mungkin ada orang setuju tak orang tak setuju itu masing-masing lah ya? pendapat masing-masing kita tak boleh nak kata apalah lah itu pendapat masing-masing baik selamat malam selamat beristirahat yang penting lawan lawan selamaalaikum